Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna hadzal marada jundun min junudik tusibu bihi man tasha' wa tasrifu wa amman tasha'. Allahumma fasrifu 'anna wa an buyutina wa an ahlina wa azwajina wa zararina wa biladina wa biladil muslimin wahfadna mimma nakhafu wa nahdhar fa anta khairun hafidha wa anta arhamur rahimin. Astaghfirullahal azim, innallaha ghafurur rahim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Semuliakan Tuan Imam, tuan-tuan ahli jawatan kuasa masjid, semua tuan-tuan hadirin, mudah-mudahan dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita diberikan ruang dan peluang untuk kita hadir ke masjid, dan insya-Allah ruang masa maghrib isya kurang lebih 30 minit kita berada dalam majlis ilmu. Walaupun kita berada dalam PKPB, bersyarat beberapa perkara yang perlu kita kena patuh kepada SOP atau garis panduan yang ditetapkan kepada kita dan dikhabarkan beberapa taman dalam daerah Kulim telah pun mula PKPD diperketatkan. Maka di sana adalah ujian daripada Allah. Ia merupakan tentera daripada tentera Allah, virus itu. Inna hadzal marada jundun min junudik. Sungguhnya virus itu atau segala bentuk jundun min junudik, tentera daripada tentera Allah. Tusibu bihi man tasha'. Allah berkehendak nak beri musibah kepada siapa yang Allah berkehendak. Wa tasrifuhu amman tasha', dan Allah menghindarkan daripada siapa yang Allah kehendak. Allahumma fasrifu anna, ya Allah, ya Tuhan kami, lindungkanlah kami, peliharakanlah kami daripada virus tersebut. Wa an buyutina, dan peliharalah rumah kami. Wa an ahlina, ahli keluarga kami. Wa an azwajina, isteri kami. Wa dararina, zuriat kami. Wa biladina, negara kami. Wa biladil muslimin, negara kaum muslimin. Wa fadna mimma nakhaf wa nahdhar, peliharalah kami dari apa yang kami takut dan yang kami waspada. Fa anta khairun hafidha, sungguhnya engkaulah sebaik-baik penjaga. Wa anta arhamur rahimin, sungguhnya engkaulah yang paling beri kasih sayang kepada hamba. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah, maka dalam ujian itu Allah Subhanahu wa taala peringatkan kepada kita dalam ayat 153 dari suratul Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Wahai orang yang beriman, mohonlah pertolongan kepada Allah. Mohonlah pertolongan kamu kepada Allah dengan jalan bis-sabri was-salah, dengan sabar dan melaksanakan salat. Innallaha ma'as sabirin, kerana sesungguhnya Allah bersama dengan orang yang sabar. Jadi ayat itu menjelaskan kepada kita bagaimanapun keadaan kita, bagaimanapun ujian yang Allah timpa kepada kita, pertama yang patut kita mulakan dengan itulah sabar.
sabar atas segala yang ditentukan oleh Allah kepada kita. Jangan kita menyalahkan siapa-siapa. Ya, boleh jadi kalau awal dulu gelombang yang kedua, disebut gelombang yang kedua, kluster tabligh, kan. Maka pada awal dulu berapa ramai yang menyalahkan kepada tabligh, ya. Kluster tabligh tidak salah kepada tabligh. Maka di sana Allah SWT Muhammad, kerana Allah Subhanahu Wa Taala berkehendak, ya, virus itu merebak di situ. Kemudian ya, merebak ke seluruh Malaysia lah, kan. Jadi semuanya adalah dengan kehendak Allah. Jadi tidak perlu kita menuding jari kepada siapa-siapa. Ya, kadang-kadang Allah Subhanahu Wa Taala memuji kita dalam kita benar-benar jaga. Dan kita dah jaga sungguh dah. Ya, kita boleh jadi ada cimani. Ya, kandungan gula dalam badan kita tinggi sikit. Jadi kita pun jaga sungguh dah. Minum teh tarik tak minum dah. Dulu pasal kita duk minum pagi-pagi teh tarik roti canai, sedap kan. Baik, jadi kita jaga sungguh dah, tak ambil gula sangat. Tapi Allah SWT Muhammad, kerana Allah berkehendak nak uji, kan. Bagaimanapun kita jaga yang disebut sebagai ittirari, tergaga. Satu lagi ikhtiari, ya. Yang kita sebut kita jaga kita tu dalam perkara ikhtiari. Kerana ada hamba Allah yang pertikai, mana boleh guna kalimah kita jaga kita, istilah tu dah betul. Sebab dia kata macam mana kita nak jaga kita, yang jaga kita Allah. Macam mana kita boleh jaga kita, yang jaga kita Allah. Dan diberilah analogi tamsilan, segerombolan lembu. Kita suruh seekor lembu yang boleh jadi hak besar sikit, hak tua sikit, jaga segerombolan lembu. Boleh jaga tak? Tak boleh kan? Membawa maksud kita jaga kita tu masing-masing dalam ruang lingkup ikhtiari kita. Benarlah kita tak nafikan, walaupun kita jaga lagu mana, kalau Allah berkenan nak bagi kena juga. Ya, doa yang kita baca tadi, tusibu bihi man tasha'. Allah beri musibah kepada siapa yang Allah berkehendak. Siapa pun, walaupun dijaga macam mana pun. Cuma di sisi kita, hamba kena ikhtiar. Allah uji kita dengan sakit apa pun, maka kita kena ikhtiar cari ubat, cari doktor ubat, kan? Maka itu ikhtiar. Tak boleh kita kata oh Allah beri, Allah SWT Muhammad, Allah beri sakit, kan? Dan Allah yang sembuhkan, jadi aku tak payah pergi cari doktor, tak payah cari ubat. Itu salah pula. Pasal dalam perintah kepada kita, dia mari dua, satu perkara ittirari dan kedua ikhtiari. Dia berlawanan tu. Ittirari hak kena kepada kita yang tak ada pilihan kita. Dan perkara ittirari kita tidak ditanggung salah, tidak dikenakan dosa. Berbeza pada perkara ikhtiari. Dan hak kita boleh pilih, kita pilih hak doktor, pilih hak salah, pilih hak dilarang, tinggal yang diperintahkan Allah Muhammad, maka kita ditanggung salah. Pasal di situ ada pilihan yang kita boleh buat. Jadi nak jaga SOP itu pada pilihan kita. Kita jaga kita masing-masing jaga. Dan bila kita jaga kita masing-masing jaga, boleh jadi hamba Allah tu kena. Jadi kita tak boleh nak menuding jari nak kata salah lah. Dia tak jaga SOP. Tak juga, kan? Pasal kita sebutkan virus yang tak nampak ni. Boleh jadi ada orang yang positif mari ke masjid. Betul lah. Kita jaga betul, kita tak salah, pakai face mask, bawa sejadah, kan? Kerana virus yang tak nampak ni, dan dia boleh berpindah dengan mudah, kan? Berpindah dengan mudah, tu hak bahayanya. Kalau orang yang ada positif ni pegang nak isi minyak, pegang noda tu, dia pegang, maka pindah ke situ berapa lama tu, kan? Ada lah apa perubatan tu, buat kajian tu berapa lama di situ. Kemudian orang selepas dia pegang berpindah. Begitu mudah. Sebab itulah Allah SWT Muhammad, SOP ni kita kena jagalah. Walaupun di sana adalah pertikaian, ya, daripada golongan boleh jadi agamawan juga, ya. Dia kata apa ni sembahyang berjemaah jarak.
Zaman Nabi tak ada pernah. Nabi tak pernah jarak yang sembahyang. Ni. Ya. Wahai Allah Sayyidina Muhammad, penjarakan ni bukan kita buat suka-suka kita. Bukan hanya di masjid ni saja, bukan dalam negeri Kedah ni saja. Malah seluruh Malaysia dan seluruh negara, seluruh dunia. Masjid-masjid pasal melihat kepada virus itu mudah merebak, mudah berjangkit, mudah berpindah. Jadi kita kena atur di tempat awam lah, masjid atau surau. Manakala di rumah macam biasa lah. Pasal kita dengan ahli keluarga kita tak ada masalah lah. Takkan maya kita jaga, makan duduk rapat, duduk santai. Allah Sayyidina Muhammad tengok TV rapat, duduk atas sofa rapat. Tapi bila semaya jaga, tu dah betul lah. Di rumah tak apalah. Cuma di tempat awam pasal kita dengan orang lain kena jaga betul lah. Masing-masing kena jaga. Baik muslimin hadirin yang dirahmati Allah. Maka di sana kita kena sabar. Banyak sabar. Dalam sabar tadi itu kita kena bergantung harap kepada Allah, memperbanyakkan amal soleh. Yang disebutlah ayat tadi, ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Mohon pertolongan kamu kepada Allah dengan sabar, satu. Yang kedua, solat. Makna kita bergantung harap kepada Allah dan memperbanyakkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Memang ada orang kata kita takut apa kepada Covid, mati juga memang. Nak takut apa, mati juga memang mati juga. Semua orang akan mati belaka. Ya. Maka dalam perkara mati ni pun kita tak tahu bila kita akan mati. Bila kita akan mati dan bagaimana cara kita akan mati. Di mana kita akan mati, semua ni tak tahu apa. Jadi bila tak tahu, maka kita kena ikhtiar mengikut ruang lingkup kemampuan yang boleh kita berikhtiar. Jadi sabar dan melaksanakan salat sebagai tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang Allah beri kepada kita. Sebab itu sambungan dari ayat tersebut, ayat 155, Allah sebut wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan pasti kami akan menguji kamu dengan sedikit rasa khauf, takut. Allah uji kita hari ni khauf. Covid-19 ni khauf ada. Bukan salah kita takut tu, pasal Allah uji dengan takut. Kata betul jawab kata, tak boleh takut. Takut hanya kepada Allah. Takut kepada virus. Kalau gitu memasukkan dari mau. Tengok berani tak berani. Pasal kita tahu virus itu membahayakan. Sama juga rimau kita tahu. Kalau hanya kita letak, memanglah kita kata kita takut kepada Allah. Cuma ada dalam kehidupan yang memberi mudarat. Sesuatu yang memberi mudarat kepada kita harus kita takut untuk menyelamatkan nyawa. Bila untuk menyelamatkan nyawa, maka banyak perkara walaupun sebelum itu dilarang, hatta haram sekalipun menjadi harus. Ad-darurah tubihul mahzurat. Dengan sebab mudarat, perkara yang boleh mendatangkan membahayakan nyawa, bawa mudarat, mengharuskan yang dilarang. Mana hak penjarakan ni diharuskan untuk mengelak daripada mudahnya berjangkit COVID-19. Kerana dari sudut hukum fiqh tak ada mari sebut dengan jarak ni batal sembahyang, tak ada. Tak ada. Kita buka lah kitab mana mari sebut sembahyang yang tidak paksa tu rosak sembahyang, tak ada mari. Cuma disuruh untuk Nabi suruh ialah untuk merapatkan saf tu. Merapatkan saf itu sebagai jalan Allahumma kesempurnaan solat. Nak bagi cantik molek. Tapi kalau orang tu tak rapat saf, tidak menyebabkan sembahyang dia tidak sah. Maka di sana itulah Allahumma Muhammad. Dalam perkara tersebut kita jangan pula jadi mufti. Kalau ni kan mufti banyak dalam media sosial. Petikai SOP garis panduan. Tikai hak jarak, tikai macam-macam petikai.
Dia bukan ada ilmu mana pun, bukan ada nas dalil yang boleh nak pegang. Berbanding dengan para mufti yang mengeluarkan fatwa. Depa pegang dengan macam-macam ni nak keluar ni. Awal dulu riuh, masa PKP dulu riuh masjid ditutup. Semua pakak duk petikai, pakak duk menyalahkan apa ni mufti. Masjid tutup. Apa ni? Bukan kata dia, semua seluruh Malaysia tutup ni kan. Tutup. Dan satu ketika tak boleh berjemaah pun di masjid. Ya, saya ingat dalam 2 minggu tak silap. Ya. Tak boleh jemaah. Tok Bilal boleh mari azan. Tok Imam tak boleh mari. Nak berjemaah pun tak boleh di masjid. Ada seketika. 2 minggu pun tak silap. Mari macam-macam. Depa pun nak memutuskan tutup tu pun ada dia punya yang disebutkan tadilah. Qawaid fiqhiyah, kaedah hukum tu. Dia nak buat keluar hukum ni bukan boleh mai suka-suka nak buat tubik hukum. Nak istinbat nak buat keluar hukum ni dia ada kaedah dia. Dan bila golongan mufti, Allahumma salli ala Muhammad, malah golongan mufti ni kita sebut muwafaqah, bersepakat dalam fatwa dia sama berlaku, maka itu lebih kuat. Dan selayaknya kita ikut, patuh. Jangan petikai. Benar kita dengar ada hamba Allah ni kata zaman Nabi tak pernah ada cara apa semua. Jadi pun kita pun ikut. Betul lah zaman Nabi tak ada pernah buat. Pasal pun zaman kita ni buat. Zaman kita ni ikut Dajjal. Macam-macam kan. Itu ya, kesan daripada Allahumma salli ala Muhammad ialah kita sebutkan mudahnya kan hari ni dengan medium sosial ya, sehingga kan golongan yang sepatutnya kita beri pengiktirafan, penghormatan tu pun dipertikaikan. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah. Jadi di kesempatan ini suka saya nak sharekan kepada tuan-tuan, iaitulah zikir yang besar kelebihan dia. Ya, kerana disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam besar ni kelebihan dia. Iaitulah subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimati. Disebutkan daripada Ummul Mukminin Juwairiyah binti Al-Harith radhiyallahu anha bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah keluar dari sisinya pada pagi hari ketika bersembahyang bersolat subuh, sedangkan ketika itu Juwairiyah berada dalam masjidnya. Kemudian baginda pulang setelah mengerjakan solat duha, sedangkan Juwairiyah duduk di masjidnya. Makna daripada subuh sampai duha, kurang lebih 2-3 jam lah gitu. Ya, kita ambil pendek 2 jam lah gitu. Sedangkan Juwairiyah duduk di masjidnya. Kemudian baginda bertanya, kamu masih tetap dalam keadaan sewaktu aku meninggal kamu? Nabi SAW tanya kepada Sayyidatina Juwairiyah. Jawab Sayyidatina Juwairiyah, ya. Kemudian lalu baginda Nabi SAW bersabda, sungguhnya telah aku meninggalkan kamu. Aku telah mengucapkan 4 ungkapan kata sebanyak 3 kali. Yang tadi, subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimati. 4 rangkai kata sebanyak 3 kali. Andainya ungkapan kata itu ditimbang dengan yang telah mengucapkan, yang telah engkau ucapkan sejak hari ini tadi, sejak daripada subuh tadi sampai duha, nescaya ungkapan kata yang kuucapkan itu mengimbangi ucapan-ucapanmu. Mana ungkapan kata subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimati diulang 3 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mengimbangi amalan yang dilakukan oleh Sayyidatina Juwairiyah daripada subuh tadi Nabi tinggalkan lepas subuh sampai duha. Masya-Allah, tabarakallah. Dia punya fadail, kelebihan dalam tasbih ni, ya, zikrullah ini. Hadis riwayat Imam Muslim, kitab Riyadhus Shalihin dalam bab fadlu zikr, kelebihan berzikir. Baik. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi, wa ridha nafsihi, ia kata 4 rangkai kata. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi, 4 tu adada khalqihi wa ridha nafsihi
wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Karena hak awal tu subhanallah wa bihamdihi biasa. Cuma ditambah dengan 4 adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Jadi kita ingat belakang ni cuma dengan kita tahu fadail ni, kelebihan ni Allahumma salli ala Muhammad, kita dapat perbanyakkan ni zikrullah ni, tasbih ni disebut 3 kali, sekurang-kurang 3 kali. Kalau boleh lagi bagus. Artinya subhanallah bihamdihi, maha suci engkau ya Allah dengan kepujiannya. Adada khalqihi, sebanyak bilangan makhluknya. Adada khalqihi, sebanyak bilangan makhluk ni, masya-Allah tabarakallah, banyak. Disebut dalam kitab Aqidatun Naji ni, dalam akidah diceritakan sikit, ada riwayat sebut mari jumlah makhluk ni banyak jumlah. Manusia dengan jin pun banyak mana dah. Lagilah binatang. Cuma saya lupa berapa dia punya manusia. Manusia dengan jin banyak jin lagi. Berapa kali ganda jin tu banyak lagi. Cuma kita tak nampak. Kemudian jin dengan binatang yang di darat, melata di darat. Binatang yang melata di darat berkali ganda banyak daripada jin. Binatang melata di darat berkali ganda banyak daripada bilangan manusia tambah dengan jin. Gitu. Kemudian binatang yang berada di lautan, hidup di air, lebih banyak berapa kali ganda banding dengan capur 3 tu pula. Begitulah kepada makin banyak makin banyak. Yang paling ramainya adalah Allah SWT disebutkan dalam kitab tersebut, itulah kalangan para malaikat. Para malaikat. Jadi bila sebut adada khalqihi, sebanyak bilangan makhluknya, makhluk Allah ni, masya-Allah tabarakallah, banyak sebut. Wa ridha nafsihi, sebanyak keredaan dirinya azza wa jalla, redha Allah. Wa zinata arsyihi, seberat timbangan arasnya. Wa midada kalimati, dan sebanyak bilangan kalimahnya. Jadi semua tu hak besar belaka tu. Hak paling banyak, paling besar Allahumma salli ala Muhammad, wa midada kalimati, sebanyak bilangan kalimah. Kalimah Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan dalam suratul Kahfi, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Katakanlah, law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, kalaulah lautan menjadi tinta untuk menulis kalimatu rabbi, kalimah Allah, lanafidal bahru, habis air lautan tu, pasti habis air lautan, qabla an tanfada kalimatu rabbi, sebelum lagi habis kalimatu rabbi, walau ji'na bimithlihi madada, walaupun mari lagi Allahumma salli, mari lagi sebanyak tu lagi air, pasti habis air. Sebagai analogi apa tu, tamthilan Allahumma salli ala Muhammad, ialah kalimah Allah atau ilmu Allah Subhanahu wa taala, ya, sangatlah luas. Ya, sekira mana pada manusia ni sangatlah sedikit, ya. Jika dihimpunkan seluruh manusia sekalipun. Baik, muslimin hadirin yang dirahmati Allah, itu disebutkan ya dalam kitab Tajul Arus kalangan Ibnu Athaillah As-Sakandari. Maka dalam pada kita berasa boleh jadi kita nak sebut dah terlewat dah, ya. Boleh jadi kita ni dah umur 40 tahun, 50 tahun, oh zaman muda dulu aku tak banyak ibadat, ya. Boleh jadi zaman muda disebut terlupu, terlupu dengan ibadat, kurang ibadat. Maka disebutkan man qaraba faragha umurihi wa yuridu an yastadrika ma fatahu falyadhkur bil adhkaril jami'ah fa innahu idza fa'ala dhalika sara al umrul qasir tawilun. Sesiapa yang telah hampir habis umurnya, sudah berusia tua dan dekat dengan ajalnya, sama ada berusia tua ataupun berasa lupa banyak hidup dulu ni, zaman muda banyak Allahumma salli ala Muhammad tak buat ibadat. Jadi bagaimana jalan nak kira kata supaya kehidupan kita di saat-saat kita katakan kita berasa terlupa banyak ni, maka diajar kepada kita dengan memperbanyakkan zikir.
Itu maka hendaklah dia berzikir dengan zikir-zikir yang jami', lengkap, sempurna, yang terhimpun padanya nilai yang tinggi lagi besar pahalanya. Maka diberikan zikir yang disebutkan tu, Allahumma salli ala Muhammad, zikir yang kita sebut tadi tu terkandung dalam mutiara kata Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Dia ajar pasal tadi zikir tu 3 kali ulang, menyamai timbangan amal Sayyidatina Juwairiyah selama lebih kurang 2 ke 3 jam. Kalau dia baca Quran kau macam tu, kalau dizikir kau macam tu, maka disebutkan hal ni lebih sama menyamai timbangan. Masya Allah, tabarakallah. Nak sebagai jalan nak nak cover balik, ya, boleh jadi zaman muda kita tu kita tak banyak ibadah. Jadi di saat-saat kemudian ni kita perbanyakkanlah zikrullah yang disebutkan zikir-zikir yang jami', yang lengkap, yang sempurna, bil azkaril jami'ah. Bil azkaril jami'ah, zikir-zikir yang sempurna, yang terhimpun lengkap tadilah. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimati. Ya, zikir ni pun mari juga perbezaan pandangan khilaf. Kan? Ada kata zikir ni dia kena sempurna. Sebut zikir Allah tu tak nama zikir lagi. Ada hamba Allah mari sebut Allah dah zikir lagi, pasal tak sempurna lagi. Kena tambah dengan sifat kesempurnaan lah. Subhanallah, masya Alhamdulillah, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Jadi kita jawab Allah pun dah dikira zikir. Cuma subhanallah wa bihamdihi ataupun zikir-zikir yang termasuk dengan sifat dan nama Allah yang maha mulia itu yang jami' tadi. Bil azkaril jami'ah. Mana kalau kata sebut Allah juga zikir. Termasuklah zikir. Kan? Termasuknya jangan dinafikan. Kerana kalau kita nafikan, kalau kita kata Allah tu bukan zikir, Allahumma salli ala Muhammad, berapa jam? Sekali lagi lah, sikit. Allah tu kita kata bukan zikir, maka kita nafikan bahawa hamba Allah itu berzikir dengan lafzul jalalah ataupun ismul a'zam. Isi nama yang paling besar. Disebut Allah. Maka cuma mari pertanyaan, mana molek Allah dengan subhanallah, alhamdulillah, maka pastinya hak jami' tadi. Subhanallah lebih molek. Allah tetap zikir. Kan? Mari tanya pula mana molek dengan ni molek lagi lah. Pasal ada fadilat dia, kelebihan dia. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah. Kemudian disebutkan lagi sikit lagi dalam mutiara kata dalam kitab Tajul Arus ini. Kemudian disuruh untuk perbanyakkan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kita nak cover masa silam kita dulu, perbanyakkan zikrullah dan juga salawat. Karena disebutkan idza kanat salatan wahidah fa kaifa idza shalla alayka 'ashran bi kulli salatin kama jaa fil hadits sahih. Disebutkan bahawa dengan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali, Allah salla alaika, berselawat ke atasnya dengan memberikan rahmah. Allah turun rahmah, Allah turun keberkatan sebanyak 10 kali. Maka masya-Allah tabarakallah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala itu memberikan ketenangan dan keselamatan dalam kehidupan dia. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah. Di kesempatan ini kita sebutkan tadi, perbanyakkanlah zikrullah, mengingati Allah Subhanahu wa taala, berzikir kepada Allah dengan apapun zikir. Cuma mari hadis riwayat ni sebut zikir ni yang besar fadilat dia, sehingga kan menyamai fadilat, menyamai dengan amalan selama kurang lebih 2 jam oleh Sayyidatina Juwairiyah, semasa selepas daripada subuh sampai ke duha. Wallahu taala alam lah diisi dengan apa tu kan. Maka zikir ni besar fadilat dia. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimati. Jadi ulang 3 kali, sekurang-kurang 3 kali. Kalau nak banyak lagi, banyak kalilah. Dan diperbanyakkan juga berselawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam.
dengan pelbagai lafaz selawat yang kita boleh berselawat atas Nabi subhanahu Allahumma salli ala Muhammad. Dan seafdal-afdal selawat disebutkan adalah selawat Ibrahimiyah yang dibaca pada akhir, pada tahiyat akhir. Itu seafdal-afdal. Allah SWT disebut dalam kitab Al-Adhkar kalangan Al-Imam Nawawi, disebutkan seafdal selawat adalah selawat Ibrahimiyah. Jadi tidak menjadi masalah kita sebut tadi zikir dengan Allah dikira zikir, selawat dengan sekurang-kurang seringkali Allahumma salli ala Muhammad. Cuma seafdal tadi mari sebut selawat Ibrahimiyah. Jadi isilah masa kita dalam suasana PKPB ya, dengan amal soleh yang banyak dan bergantung harap kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan kita, dengan kita melaksanakan ataupun patuh segala Allahumma salli ala Muhammad akan arahan SOP yang ditentukan kepada kita. Jangan kita pertikaikan ya. Kerana dengan mempertikaikan SOP itu memperlihatkan bahawa kita tergolong dalam golongan orang yang jahil ya. Dahlah kita jahil, lepas tu nak pertikai pula kan. Maka semuanya adalah untuk kebaikan, maslahah untuk ummah, maslahah untuk ummah supaya apa? Supaya dapat mengelak daripada jangkitan COVID-19. Itu adalah untuk mengelak daripada mudarat itu lebih utama. Mengelak daripada mudarat lebih utama daripada mendatangkan kemaslahatan. Dari sudut hukum, kaedah hukum dia. Pasal dengan mudarat itu akan menghilangkan nyawa. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah sekalian, itu untuk pertemuan kita pada malam ini. Mudah-mudahan beroleh manfaat dan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina siratal mustaqim. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al Allahumma fina wa la ma'ana wa la man yatsbahuna shaqiyyan wa la matrudan wa la mahruma. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.